kita tutup selama 75 hari tanpa apa-apa income. Tempat kita orang sendiri, red zone agak susah lah untuk kita orang nak start bisnes. Kita terpaksa menanggung kos kita punya tenaga pekerja kita. Pengusaha kita still kena bertanggungjawab. Sebab saya memang harapkan benda ni je, saya tak ada benda lain dah. Kalau boleh nak macam dulu balik lah. Tak boleh nak berniaga, sale tak ada, memang susah lah, tak boleh nak bayar hutang. Orang pun susah nak datang pasal mungkin takut dengan masalah penyakit COVID-19 ni. Harapan saya semoga orang ramai boleh datang ke tempat ni balik. Saya harapkan makin lebih lagi lah rangsangan ekonomi terhadap perniagaan food truck. Kita orang bersyukur ada tempat hub macam ni, macam tapak ni kan. Kalau tak ada diorang, kita ada masalah sikit lah. Temui kami di Jumpa kami. boleh jumpa kami Tapak Urban Street Dining. Cyberjaya. Tapak KLCC Stadium KL. Tapak TTDI. Angkor Mall PJ. Tapak Shah Alam.